Tun Mahathir mengesahkan dia akan hadir di PRK, dua PRK itu untuk berkempen against Barisan Nasional. Itu adalah hak Tun Dr. Mahathir. Dia berhak untuk berkempen kepada mana-mana calon pun yang beliau sokong. Karena Tun Mahathir bukan lagi ahli parti UMNO. Beliau telah memilih untuk berjuang di arena yang lain. Dan pada saya itu harap beliau. Dan tanggungjawab kita ialah sebagai penyokong kepada Barisan Nasional untuk menjelaskan kepada rakyat tentang mengapa mereka perlu untuk memilih seorang wakil rakyat daripada Barisan Nasional untuk menentukan kesinambungan kepada perjuangan kita di kawasan-kawasan yang berkenaan. Kehadiran Tun Dr. Mahathir itu memberi kesan kepada jentera. Pada saya, Tun Mahathir adalah seorang pemimpin yang sudah tentu beliau juga mempunyai pengaruh. Tetapi kita harus memberi tahu kepada pengundi, Tun Mahathir sekarang tidak sama lagi dengan Tun Mahathir yang lalu. Di mana dia sekarang telah bersekongkol dengan parti dahulu yang beliau musuhi. Hanya oleh kerana kepentingan politik pribadi beliau yang terlalu tasub ingin menjatuhkan Perdana Menteri kita, Datuk Seri Najib. Jadi saya yakin sungguh jika kita jelaskan kepada para pengundi di situ, mereka akan paham. Tetapi kita tidak boleh menghalang Tun Dr. Mahathir untuk berkempen. Itu adalah hak beliau. Dan yang penting pada kita, kita akan jelaskan kenapa Tun Dr. Mahathir berbuat demikian. Sedangkan beliau adalah bekas Perdana Menteri yang dulu disokong oleh Parti UMNO. Dan sudah tentu sepatutnya beliau itu terutang budi kepada Parti UMNO, karena Parti UMNO lah yang telah menjadikan beliau sebagai Perdana Menteri selama 22 tahun. Hanya karena beliau tidak bersependapat dengan UMNO dan Perdana Menteri, beliau melakukan sesuatu yang akhirnya tidak akan menguntungkan rakyat pada saya. Dan pada saya ini adalah satu persaingan politik. Akhirnya rakyat itu matang dan mereka akan menilai parti manakah yang seharusnya diberi mandat untuk menjadi wakil mereka. Dan saya yakin sungguh insya Allah BN akan terus menjadi wakil rakyat di kawasan-kawasan sempit.